Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera. Selamat datang ke C4D Malaya. Saya Rusli Abdul Ghani. Di sini seterusnya kita akan kongsikan pula antara kaedah asas bagi penghasilan kesan khas animasi monograf dinamik lagi interaktif menerusi penggunaan unsur objek monograf dari jenis cloners di dalam persekitaran aplikasi Maxon Cinema 4D S22 yang terbaru. Seperti yang dapat sama kita lihat di sini sekarang adalah contoh fail kerja projek Cinema 4D S22 yang mana bakal kita kongsikan bersama di sini seterusnya nanti. Dari sini kita dapat melihat penggunaan unsur objek monograf dari jenis cloners beserta fungsi sokongan dari fungsi effector dan juga fungsi sistem fill dan fall off yang terbaru bersama kesan khas dari sumber pencahayaan 3D dan juga kesan khas lens flare serta beberapa kesan khas lain seperti ambient occlusion, global illumination dan sebagainya lagi. Baiklah, di sini seterusnya kita akan lihat juga contoh-contoh hasil projek eksperimentasi dari satu kempen bagi Stop COVID yang mana telah menggunakan logo asal bagi kempen tersebut yang kemudiannya telah kita animasikan di sini menerusi penggunaan unsur objek monograf dari jenis cloner dengan fungsi effector dan juga fungsi fill dan fall off yang terbaru di dalam aplikasi Maxon Cinema 4D S22 kali ini. Ini dia contoh-contoh lain adalah kempen bagi Hari Kemerdekaan Malaysia ke-63 yang mana turut melibatkan penggunaan fungsi cloner dan juga beberapa fungsi effector dan fall off serta hasil kesan khas simulasi 3D dinamik yang lain yang mana bakal kita kongsikan menerusi seri bengkel khusus bagi monograf month untuk aplikasi Cinema 4D S22 yang mana kini sedang berlangsung di Ijo Solution Kota Baru. Baiklah, di sini sekarang kita pergi kepada persekitaran aplikasi Cinema 4D S22 yang ada di sini dari satu dokumen file yang baru. Kita muatkan terlebih dahulu file project ataupun file logo image asal yang mana hendak kita gunakan di sini. Sekejap. Dan ini dia logo image asal bagi kempen hentikan wabak COVID-19 yang mana file image yang kita ada di sini hanya perlu kita seret ke dalam persekitaran ruang projek bagi Cinema 4D di dalam panel material manager yang ada di sini. Dan seterusnya kita buatkan dari pilihan objek primitif, buatkan satu objek plane dan dari tab bagi mode tukarkan fungsi orientation kepada negative z dan seret material yang mana telah kita buatkan dari file image logo asal tadi ke dalam kepada objek plane yang ada di sini. Benar, sini sekarang bolehlah kita betulkan nilai lebar bagi objek plane tersebut supaya ianya dalam bentuk logo yang asal. Dan kemudiannya beralih kepada paparan viewport dari jenis front viewport. Tekan ke kunci N, A untuk paparan ground shading yang mana dapat kita lihat dari menu display ground shading yang ada di sini. Dan di sini sekarang kita sizekan dengan alatan transform tool paparan logo tersebut supaya besar sedikit di dalam paparan viewport kita di sini. Baiklah, di sini sekarang kita buatkan beberapa lakaran garisan spline pass dari pilihan alatan pen yang ada di sini. Pertama sekali pilih alatan pass dari jenis circle pass. Kita besarkan paparan viewport kita di sini dan dengan alatan circle telah dipilih dan gunakan alatan transform tool dan kita sizekan fungsi circle tersebut sedikit kecil dan posisikan ke atas. Transform lagi, tekan T dan sizekan supaya ianya sama dengan bentuk bulatan logo yang ada di sini sekarang. Itu dia.
kita saizkan sedikit lagi supaya A nya betul-betul tepat berada di dalam itu dia. Dan seterusnya pergi kepada alat tanah spline pen tool dan bolehlah kita buatkan lakaran seterusnya bagi objek-objek yang mana membentuk logo bagi kempen stop COVID-19 kali ini. Itu dia. Dan satu lagi dengan objek spline masih lagi dipilih, kita tambahkan satu lagi bahagian pada sebelah kiri yang dari sini. Itu dia. Dan okey, kita tutup dulu paparan dari objek plane untuk melihat hasil lakaran garisan spline tersebut. Titik ini kita boleh naikkan sedikit ke atas. Itu dia. Dan dengan objek spline telah dipilih, tukarkan alatan selection tool kepada rectangle selection dan pastikan kita berada di dalam operasi bagi point modes, dan kita pilih ke semua lakaran garisan spline yang ada di sebelah kiri. Tekan Ctrl dan salin lakaran spline tersebut ke sebelah kanan, dan gunakan alatan rotation tool. Putarkan pada paksi X, Y, Z, RG, paksi Y yang berwarna hijau, dan putarkan sebanyak minus 180 darjah. Dan sekarang kita telah dapat tiga objek spline yang ada di sini. Dan bolehlah kita tutup paparan image plane tersebut tadi, dan kita buka sekali lagi, di mana kita grupkan kedua-dua objek circle dan spline. Tekan alternate G dan kita namakan grup tersebut sebagai path, dan pilih kedua-dua objek yang ada di sini sekarang dan kita letakkan ke bahagian tengah. Kita tutup dulu paparan objek plane, dan di sini bolehlah kita letakkan lakaran garisan spline tersebut ke tengah-tengah di paparan viewport kita di sini. Okey. Balik kepada paparan perspektif viewport dengan grup bagi lakaran spline path telah pun dipilih. Tekan alternate dan klik pada operasi extrude untuk kita melakukan operasi extrusion bagi membentuk paparan objek pertama bagi logo 3D kita di sini. Pergi kepada objek extrude dan dari tab bagi objek, aktifkan fungsi hierarchical. Itu dia. Dan sekarang kita perbentukkan dahulu objek circle path yang ada di sini. Itu dia. Dan di sini bolehlah kita pergi sekali lagi kepada objek extrude. Dari tab objek, kita nyatakan nilai offset kepada 10 cm. Lari garisan ke spline path ini, kita letakkan semula pada posisi atas. Itu dia. Dengan objek extrude telah dipilih, pergi kepada tab caps dan kita masukkan ciri-ciri terbaru bagi caps and bevel yang mana telah diperkenalkan melalui versi R20 rasanya. Dan dari sini kita klik pada butang load preset dan pilih mana-mana preset yang kita kehendaki dan nyatakan nilai size kepada 1 cm. Dan aktifkan fungsi bevel outside untuk kita tebalkan sedikit bahagian tepi bagi objek extrusion kita di sini. Itu dia. Ataupun kita boleh tambah nilai offset size kepada 2 cm. Sorry. Itu dia, menarik sekali. Dengan objek extrude telah masih lagi dipilih dari kumpulan grup objek monograph dari jenis cloner. Tekan alternate dan pilih objek cloner untuk kita menyertakan fungsi objek extrusion tersebut ke dalam grup ataupun ke dalam objek monograph dari jenis cloner. Aktifkan objek cloner yang kita ada di sini sekarang. Pergi kepada tab bagi objek dan tukarkan fungsi mode kepada radial. Dan dari sini kita bolehlah memilih fungsi plane kepada XY. Itu dia. Dan nyatakan nilai count ataupun fungsi clone kepada 14 bilangan clone. Itu dia. Okey. Dan sekarang bolehlah kita nyatakan nilai radius
untuk kita mendapatkan bentuk logo asal seperti yang dapat kita lihat dari paparan visual yang ada di sini sekarang. Itu dia. Okey. Sorry. Dan sekarang kita telah pun buatkan logo asal bagi kempen stop copy yang dari sini. Dan jika kita klik pada butang render, kita hanya dapat melihat paparan hitam dan putih, kerana kita perlu menyatakan satu sumber material kepada objek logo 3D yang kita buatkan di sini sekarang. Dari ruangan material manager, dua klik dan kita telah membuatkan satu material yang baru. Seret material tersebut kepada objek 3D yang kita ada di sini dan dua klik pada material yang baru kita buatkan. Jadi dari ruangan channel bagi color, kita pilih fungsi texture dari jenis layer dan klik pada slot layer yang ada di sini. Pertama sekali kita tambahkan fungsi shader jadi jenis monograph multi shader dan klik pada slot metal shader. Di sini jika kita lihat kepada paparan image asal, kita tutup dulu fungsi extrude dan juga cloner. Kita akan dapat melihat paparan warna yang mana mewakili 14 objek clone yang kita ada di sini sekarang. Jadi di sini pertama sekali kita perlu tekankan fungsi mode kepada index ratio dan kita akan buatkan 14 salinan warna untuk kita letakkan kepada setiap fungsi index yang terdapat pada objek-objek clone yang mana telah kita hasilkan dari objek clone yang ada di sini. Dan di sini kita telah ada dua, kita tambahkan 3, 4, 5, 6, 7 slot warna terlebih dahulu. Dan dari texture one yang di sini pilih fungsi texture jadi skala. Kita perlu nyatakan nilai warna bagi kuning, merah, biru terlebih dahulu. Klik pada petak slot warna tersebut dan pilih warna kuning. Kembali semula kepada tekstur kita di sini dan dari tekstur itu pilih color dan warna seterusnya adalah warna merah. Dan kemudiannya kembali kepada tekstur kita sebelum ini dan pada tekstur ketiga pilih color dan nyatakan nilai warna bagi warna biru. Dan sekarang kita telah ada 3 warna selanjutnya warna kuning. Kita hanya perlu klik kanan pada texture 1, pilih copy dan pada texture 4 yang kita ada di sini, klik kanan dan pilih paste. Dan warna seterusnya adalah warna putih. Pada texture kelima, klik dan pilih color dan ianya telah memasukkan satu slot warna putih kepada kita di sini. Kembali kepada texture multi shader kita di sini sekarang. Untuk warna seterusnya, warna biru, kita hanya perlu klik kanan pada texture 3, pilih copy dan pada texture 6 klik kanan dan pilih paste. Dan untuk warna selanjutnya warna merah, kita klik kanan pada texture 2 pilih copy dan pada texture 7 klik kanan dan pilih paste. Sekarang kita telah pun ada 7 warna di mana kita perlu tambahkan 7 lagi warna asal. Warna selanjutnya yang mana akan mewakili bahagian sebelah kiri objek-objek clone yang kita ada di sini sekarang. Kita tambahkan satu objek clone lagi, satu objek warna dengan warna merah. Kita warna kuning, merah kuning. Kita salin texture 1, klik kanan pada texture 1, pilih copy, pergi kepada texture 8, ini dia, klik kanan dan taikkan sedikit ke atas, klik kanan dan pilih paste, pergi kembali ke atas. Klik pada butang add dan warna seterusnya warna merah. Klik kanan pada texture 2 dan pilih copy dan pergi kepada texture 9, klik kanan dan pilih paste. Untuk warna selanjutnya warna biru, kuning, merah, biru, klik add. Klik kanan pada texture 3, pilih copy dan untuk warna texture ke-10 klik kanan dan pilih paste. Dan untuk warna selanjutnya biru, kuning, putih, biru, klik add dan klik kanan pada texture 1, pilih copy dan untuk texture ke-11 ya 11, klik kanan dan pilih paste. Dan untuk warna selanjutnya lepas kuning, putih, biru, kuning, putih,
klik add, dan kita salin warna putih pada tekstur 5, klik kanan, pilih copy, dan pada tekstur ke-12 klik kanan dan pilih paste. Untuk warna selanjutnya putih, biru, merah. Klik berbutang add sebanyak 2 kali. Kita salin warna bagi biru dan merah. Biru pada tekstur 3, copy dan letakkan pada tekstur ke-12. Tekstur ke-13, klik kanan dan pilih paste. Dan warna terakhir adalah warna merah. Kita salin tekstur 2, klik copy, klik kanan dan pilih copy, dan untuk tekstur ke-14 klik kanan dan pilih paste. Sekarang kita telah pun melengkapkan keseluruhan objek sumber material bagi material multi shader yang kita di sini. Untuk langkah seterusnya, klik pada butang shader, kita tambahkan satu fungsi effects dari jenis ambient occlusion untuk kita menyertakan bahagian kesan bayang pada bahagian tepi objek-objek 3D kita sini. Tukarkan fungsi mode kepada multiply dan klik pada slot bagi ambient occlusion tersebut. Nyatakan nilai maximum ray kepada 2 cm dan kontras kepada 50%, serta kita aktifkan fungsi invert direction. Dan di sini juga kita boleh tambahkan satu fungsi funnel untuk kita meletakkan kesan pencahayaan kepada objek 3D kita sini dengan berpandukan kepada sudut perspektif dari objek kamera yang kita pilih di sini nanti, dan kita seret fungsi kesan funnel tersebut di bawah dari kesan ambient occlusion di sini, dan kita tekankan fungsi mode kepada soft light ataupun screen ataupun overlay warna transcape. Dan kita klik kanan, klik pada saluran channel color, klik kanan pada tekstur, property tekstur yang di sini, pilih copy, dan kita aktifkan fungsi channel bagi luminance, klik kanan pada property tekstur dan pilih paste. Dan kita boleh nyatakan nilai brightness kepada 155. Dan untuk saluran reflectance pula, kita klik pada pembutang add, tambahkan satu fungsi Batman, dan dari pilihan fungsi funnel pula, funnel untuk kesan Batman tersebut, ini dia layar funnel. Pilih fungsi funnel dari jenis conductor dan pilih fungsi preset dari jenis silicon carbide. Itu dia. Setelah pun siapkan sumber material bagi objek 3D kita di sini, dan kita buka semula operasi extrude dan juga objek cloner yang telah kita buatkan di sini tadi, dan kita betulkan dahulu perspektif bagian viewport kita di sini. Buatkan satu objek kamera, aktifkan objek kamera tersebut, tekan alternate V untuk kita mengaktifkan fungsi save frame di dalam paparan viewport kita di sini. Itu dia, dan kita cuba besarkan sedikit lagi untuk paparan logo tersebut berada tepat di tengah-tengah paparan viewport kita di sini. Klik pada butang edit render setting, dan kita gunakan fungsi render di jenis standard, dan pilih fungsi output jadi jenis film and video HDTV 1080, dan kita tambahkan satu fungsi efek dari jenis ambient occlusion dengan menggunakan nilai maximum ray kepada 10 cm dan kontras kepada 50%. Dan kita juga boleh tambahkan satu fungsi effects dari jenis global illumination dengan menggunakan fungsi preset dari jenis object visualization preview, dan kita tambahkan satu fungsi efek bagi denoiser untuk membuang kesan-kesan noise yang terdapat pada objek 3D kita di sini nanti. Dan seterusnya bolehlah kita klik pada butang render view untuk kita melihat hasil proses rendering untuk kesan sumber material dari jenis multi shader kepada objek logo 3D yang telah kita buatkan di sini. Itu dia, amat menarik sekali. Dan di sini sekarang bolehlah kita tambahkan satu objek sky beserta satu objek background, dan kita dua klik di dalam paparan material manager kita di sini, seret material yang baru kita buatkan di sini tadi kepada objek sky. Kita letakkan objek kamera pada bahagian atas, dua klik pada material yang baru kita buatkan di sini, pergi kepada property viewport dan tukarkan fungsi texture preview size kepada no scaling. Tutup fungsi reflectance dan color, aktifkan fungsi luminance,
Dari properti bagi texture, kita perlu nyatakan nilai brightness terlebih dahulu kepada 155. Dan dari properti texture pilih fungsi menu bagi low image, dan dari sini kita cari dan pilih file image HDR yang hendak kita jadikan sebagai satu sumber pencahayaan di dalam senario utility di sini, dan pilih open. Dan seterusnya, tidak keluar, tidak ada. Dan itu dia, kita perlu klik kanan pada klik kanan pada objek sky dan pilih fungsi text bagi render text compositing, dan kita tutup fungsi option bagi scene by camera. Dan pada objek background yang telah kita masukkan di sini tadi, pergi kepada menu window dan kita buka panel content browser, dan dari sini bolehlah kita pergi kepada fungsi preset dari jenis backdrop untuk kategori backdrop, dan pilih fungsi preset yang kita kehendaki, sebagai contoh circular 1 dan circular 2, dan tutup panel content browser, dan kita masukkan mana-mana paparan image latar dan untuk diletakkan kepada objek background yang kita ada di sini sekarang. Dan di sini seterusnya bolehlah kita masukkan satu unsur sumber pencahayaan. Klik dan pilih unsur pencahayaan dari jenis spotlight, dan kita seret ke bawah, dan untuk sumber spotlight kita di sini kita masukkan fungsi shadow map dengan menggunakan fungsi shadow dari jenis shadow map 1000 by 1000, dan pergi kepada tab bagi lens, dan kita masukkan fungsi glow dari jenis sun 1 serta fungsi reflexes dari jenis i8, dan klik pada butang edit, tukarkan fungsi lens type kepada point of light, klik OK, dan kita kurangkan nilai scale kepada 15%. Pergi kepada tab general, dan dari sini kita kurangkan nilai intensity kepada 55, dan kita aktifkan fungsi visible light kepada volumetric, ataupun kita boleh tukarkan kepada inverse volumetric. Dan kita tutup dulu fungsi kepada kita di sini, putarkan paparan viewport kita untuk mendapatkan paparan keseluruhan senario 3D kita di sini, dan kita seret sumber pencahayaan spotlight tersebut ke bahagian belakang. Gunakan alatan rotation tu, putarkan pada paksi merah sebanyak 180 darjah untuk kita sasarkan sumber pencahayaan tersebut ke bahagian hadapan objek 3D kita sini, itu dia. Dan aktifkan objek cahaya 3D yang telah kita masukkan di sini tadi. Pergi kepada tab bagi visibility, dan kita cuba tambahkan nilai bagi inner distance. Pastikan kita berada pada operasi bagi modern mode, dan kita seret titik pertama bagi sasaran ataupun cone bagi sumber pencahayaan spotlight tersebut ke bahagian hadapan. Aktifkan objek kamera, dan kita boleh besarkan cahaya ataupun cone bagi sumber pencahayaan 3D kita di sini. Dan sekarang bolehlah kita klik pada butang render untuk melihat hasil kesan render dengan kesan khas bagi lens flare dan juga sumber pencahayaan ataupun sumber pencahayaan 3D dari objek HDR, dan juga itu dia amat menarik sekali dengan kesan material shader dari jenis multi shader. Dan untuk langkah seterusnya bolehlah kita mulakan proses animasi, di mana dari objek clone yang kita ada di sini pergi kepada tab bagi transform, dan dari pilihan property bagi position, scale dan juga rotation. Dari rotation X, Y dan Z, kita boleh nyatakan nilai-nilai rotation yang kita kehendaki untuk kita mula menganimasikan bagi mendapatkan bentuk-bentuk yang menarik dari hasil objek 3D yang telah kita buatkan di sini tadi. Itu dia, amat menarik sekali. Okey, sorry, untuk langkah seterusnya bolehlah kita klik pada butang option bagi semua paksi rotation X, Y dan Z.
Dan dari keyframe yang telah dimasukkan pada frame kosong, kita seret keyframe tersebut kepada frame yang ke 50 dan aktifkan objek cloner tersebut tadi, dan kita nyatakan nilai bagi rotation X, Y dan Z kepada 360 darjah, dan klik sekali lagi pada property rotation X, Y dan Z untuk kita memasukkan ataupun tambahkan satu lagi keyframe pada frame kosong. Dan sekarang bila kita seret alatan time slider di dalam paparan viewport kita di sini, kita akan dapat melihat hasil kesan animasi telah pun terbentuk kepada objek monograph cloner yang telah kita buatkan kepada objek logo kita di sini. Dan pergi kepada objek cloner, dari tab bagi objek, kita juga boleh menganimasikan properti bagi radius yang mana telah kita setkan kepada 70 cm. Dan dari sini bila kita seret fungsi radius, kita dapat melihat kesan animasi yang mana terbentuk kepada logo 3D kita di sini. Dan bila mana kita menggunakan nilai radius kepada nilai negatif, kita dapat hasilkan model-model ataupun bentuk-bentuk yang lebih abstrak dan menarik dari nilai properti bagi radius tersebut. Dan kita cuba setkan pada bentuk yang kita hendak di sini, itu dia. Dan pada frame kosong, untuk property radius, klik pada fungsi option bagi property radius tersebut untuk kita memasukkan satu keyframe pada frame kosong. Dan pada frame ke-50, klik pada butang next keyframe yang ada di sini, dan kita nyatakan nilai bagi radius kepada 70, iaitu nilai asal yang mana telah kita buatkan sebelum ini, dan klik pada fungsi option bagi radius tersebut untuk kita memasukkan satu keyframe pada frame ke-50. Dan di sini bila mana kita seret ke belakang dan juga ke hadapan, kita akan dapat melihat hasil kesan animasi yang amat menarik telah terbentuk kepada logo 3D kita di sini. Itu dia. Dan di antara frame ke-25, kita juga boleh mengubah lagi bentuk tersebut kepada bentuk yang kita kendaki, dan klik pada property radius. Dan sekarang bolehlah kita mainkan hasil animasi kita di sini. Itu dia, cantik sekali. Dan untuk langkah seterusnya, kita cuba rewind dan mainkan hasil animasi kita di sini. Menarik sekali. Dan untuk langkah seterusnya, pada frame ke-50, kita nyatakan nilai, kita cuba ubah nilai, tambahkan nilai radius kepada 122, klik pada property option yang di sini. Dan pada frame ke-80, kita nyatakan nilai asal sebanyak 70 cm sebelum ini tadi. Klik property option bagi radius tersebut, dan bila mana kita rewind dan mainkan, kita dapat melihat itu dia hasil animasi yang amat menarik. Dan pada objek cloner sebut tadi, pergi kepada tab transform. Dari sini bolehlah kita nyatakan nilai bagi rotation Z, itu dia, kepada 720 untuk kita buatkan dua nilai pusingan kepada nilai rotation Z tersebut. Dan kita cuba mainkan hasil kesan animasi kita di sini. Itu dia, amat menarik sekali. Dan jika kita melihat ini terlalu laju, kita boleh tambahkan keyframe kita di sini kepada 150 frame, dan kita seret keyframe yang telah kita buatkan di sini tadi kepada frame-frame yang kita kendaki. Sebagai contoh, pada frame ke-130, pada frame ke-90, dan juga pada frame ke-50. Itu dia. Okey, amat cantik sekali. Dan dengan objek cloner telah pun dipilih untuk menambahkan kesan dinamik kepada hasil kesan animasi 3D kita sini, pergi kepada pilihan objek monograph dan kita masukkan satu fungsi effector dari jenis delay untuk kita menambahkan kesan delay dari jenis spring. Dari tab effector yang di sini, pilih fungsi mode kepada spring. Itu dia, dan bolehlah kita tambahkan nilai spring kepada 70 ataupun 73. Itu dia, kita dapat melihat hasil kesan spring telah pun terbentuk kepada logo 3D kita di sini.
Dan untuk membolehkan kita menyeret ke hadapan dan juga ke belakang di dalam report kita di sini, dari objek cloner kita masukkan satu fungsi tag dari jenis MoGraph cache. Dan dari tag bagi build, klik pada berbutang bake untuk kita melakukan fungsi animation backing bagi membolehkan kita melakukan kita menyeret ke hadapan dan ke belakang, di mana hasil kesan animasi yang di sini telah pun disimpan ke dalam satu file cache melalui operasi MoGraph cache yang kita buatkan di sini tadi. Itu dia, amat menarik sekali. Itulah dia antara keadaan asas bagi penghasilan kesan animasi dengan objek cloners dan juga dengan sumber material dari jenis MoGraph multi-shader yang mana telah kita saksikan di sini. Itu dia, amat menarik dan amat mudah sekali. Cun. Okey. Dan contoh selanjutnya adalah penggunaan fungsi cloner dengan objek pencahayaan 3D ataupun 3D light ni. Kita buatkan satu objek 3D light dari jenis spotlight dan pergi kepada tab bagi general, kita tukarkan fungsi type kepada parallel spot, dan di sini kita tutup dahulu paparan objek cloner kita sini. Itu dia, dengan kita tutup juga objek kamera. Dengan objek light telah pun kita tutup juga fungsi paparan spotlight yang ada sebelum ini, dan objek light yang telah kita tambahkan di sini tadi kita kurangkan nilai radius. Itu dia, dan kita juga boleh tambahkan panjang bagi cahaya tersebut. Dan dari objek light one mana telah kita buatkan dari parallel spotlight sebelum ini tadi, kita pergi kepada property bagi detail, dan dari sini kita dapat melihat auto radius telah pun kita setkan kepada 12 cm, dan seterusnya kita perlu salin parallel spotlight yang kita buatkan di sini tadi, dan kita besarkan sedikit paparan viewport kita sini, dan kita kurangkan nilai radius menerusi tab bagi detail. Kurangkan nilai radius kepada 8, dan seterusnya kita tambahkan satu lagi sumber pencahayaan kepada point light, dan untuk objek point light pergi kepada tab bagi general. Pastikan kita memilih semula ke ketiga-tiga objek light yang kita buatkan di sini tadi. Pilih fungsi shadow maps, dan dari tab bagi shadow nyatakan nilai shadow map kepada 1000 by 1000. Pergi kepada tab general, aktifkan objek point light yang mana telah kita buatkan di sini tadi, dan kita pilih fungsi bagi volumetric, dan di sini kita boleh kecilkan sedikit sumber volumetric tersebut, dan pergi kepada tab bagi lens, dan kita masukkan fungsi glow kepada sun 1 dan fungsi reflexes kepada high 8, dan klik pada butang edit, pilih fungsi lens type kepada point of light, dan kita kurangkan nilai scale kepada 15%, dan kita grupkan ketiga-tiga sumber pencahayaan tersebut. Tekan alternate G, namakan grup tersebut sebagai lights. Dengan grup lights telah pun dipilih, tekan alternate dan klik pada objek cloner yang kita ada dalam pilihan objek MoGraph kita di sini, dan dari paparan viewport kita di sini. Dengan objek cloner telah dipilih, pergi kepada tab bagi objek, tukarkan fungsi mode kepada radial, dan tukarkan paksi kepada XZ ataupun Z, Y ataupun kepada X, kepada YZ. Mana satu ni? Kepada XY, dan pergi kepada tab bagi transform. Di sini bolehlah kita putarkan pada paksi. Kita putarkan fungsi cloner dengan alatan rotation tool,
pada paksi berwarna merah untuk paksi X, tekan shift dan putarkan sebanyak 90 darjah. Dan di sini dalam objek cloner kita cuba dapatkan kita perlu ubah melalui tab bagi objek. Kita tambahkan nilai radius terlebih dahulu, itu dia. Kurangkan nilai count kepada 4, itu dia. Dan kita buatkan bentuk 4 segi kepada sumber pencahayaan 3D kita di sini. Dan dari tab bagi transform bolehlah kita ubah nilai bagi position X untuk kita dapatkan itu dia. Dan kita perlu nyatakan nilai bagi rotation X kepada 45 darjah, itu dia. Dan kita bolehlah ubah nilai bagi position X dan juga Y, position juga Z, itu dia. Dan sekarang bila mana kita klik pada butang render, kita akan dapat melihat sumber pencahayaan 3D X dari objek light 1 dan light 2. Pergi kepada tab general, kita tukarkan fungsi visible light kepada visible dan klik sekali lagi pada butang render. Itu dia, kita dapat melihat sumber pencahayaan telah pun dihasilkan. Dan dari tab bagi general untuk light 1 kita nyatakan nilai intensity kepada 155, dan untuk light 2 kita nyatakan nilai intensity kepada 225. Dan sekarang klik pada butang render untuk kita melihat hasil rendering, itu dia. Dan untuk pencahayaan light 1 kita tutup dulu fungsi cloner yang ada di sini. Dan kita cuba tambahkan sedikit panjang bagi light 1 dan juga panjangkan sedikit light 2. Tidak, buka semula fungsi cloner. Dan sekarang klik pada butang render untuk melihat hasil pencahayaan itu dia. Kita dapat melihat kita perlu tambahkan lagi intensity light 1 kepada 255 dan light 2 kepada 335. Dan cuba render. Okey, itu dah. Ataupun kita boleh dekatkan lagi paksi X, itu dia. Cuba klik butang render. Okey, jom. Dan kita boleh kurangkan nilai lens pada light 3 kepada 7% dan cuba klik pada butang render. Okey. Dan dari objek cloner yang telah kita buatkan di sini tadi, kita aktifkan objek cloner 1 tersebut dan tekan alternate dan klik pada objek monograph dari jenis cloner untuk kita tambahkan satu fungsi cloner. Dan dari tab objek pilih fungsi mode dari jenis linear dan kita nyatakan nilai linear pada paksi Y, ya, pada paksi Y untuk negatif Y, dan nyatakan nilai count yang kita hendak gunakan di sini, itu dia. Dan untuk kita mengubah hasil pencahayaan 3D kepada semua objek light clone yang mana telah kita buatkan di sini, kita pergi kepada paparan aktif kamera kita di sini, itu dia. Menarik sekali. Serap objek kamera tersebut ke atas, dan pada objek clone 2 yang telah kita buatkan di sini tadi, kita aktifkan objek clone 2 dan pergi kepada tab bagi pilihan objek monograph yang ada di sini, pilih fungsi effector dari jenis plane, dan pada objek plane pergi kepada tab bagi parameter, tutup ke semua property bagi position X, position, scale dan juga rotation. Kita tambahkan nilai bagi modify clone kepada 100% dan kita gunakan fungsi color mode kepada fungsi effector. Dan pada objek plane pergi kepada tab bagi fall off dan kita masukkan satu fungsi fill dari jenis random fill.
Dan pada objek render fill yang ada di sini, pergi kepada property bagi plane random fill. Ini dia fungsi color remap, dan aktifkan fungsi color mode kepada gradient, dan dari pilihan warna gradient klik dan pilih fungsi preset dari jenis full color. Dan pada objek plane sebelum ini tadi, dari tab bagi parameter kita nyatakan nilai blending mode kepada multiply, dan sekarang cuba klik pada butang render untuk kita melihat paparan warna random. Yang mana dari tab bagi pelana, pastikan ianya telah dimasukkan dari tab effector, dan begitu juga untuk pelana 1, syarat fungsi plane tersebut kepada ruangan effector kita di sini, dan cuba klik pada butang render. Dari objek plane, tab parameter, effector pada fill. Itu dia, kita perlu tukarkan fungsi color mode kepada fills color untuk kita melihat paparan warna random kepada sumber pencahayaan 3D yang telah kita buatkan di sini tadi. Jadi itu dia, amat menarik sekali. Sekarang bolehlah kita buka paparan logo 3D yang telah kita buatkan di sini tadi, dan ini dia contoh keseluruhan paparan sumber pencahayaan. Kita tutup fungsi global illumination untuk kita mempercepatkan proses rendering kita kali ini. Dan ini dia, kita dapat melihat sekarang hasil rendering dengan warna yang amat terang, serta hasil kesan lens effects dan juga lens flare dari sumber pencahayaan spotlight 3D yang mana telah kita buatkan di sini tadi. Itu dia, amat menarik sekali. Dan dari objek clone 1 yang mana kita buatkan kepada sumber pencahayaan 3D kita sini, kita boleh dekatkan lagi fungsi bagi position X, dan cuba klik pada butang render untuk kita mendapatkan hasil kesan pencahayaan 3D kepada senario logo 3D di dalam paparan viewport kita kali ini. Itu dia, kita dapat melihat dua sumber pencahayaan yang spotlight ini dia, yang mana yang lebih kecil dan yang lebih besar bersama dengan kesan lens flare telah pun terbentuk kepada logo 3D kita sini. Jadi hanya setakat itu sajalah sedikit perkongsian ringkas bagi fungsi sebenar penggunaan objek cloner yang mana telah kita lihat di sini, yang mana telah kita gunakan kepada objek logo 3D, dan juga mana objek logo 3D tadi, dan juga kepada objek pencahayaan 3D dari jenis spotlight. Ini dia logo 3D dan juga sumber pencahayaan 3D yang telah kita buatkan di sini tadi. Dan sila lihat sendiri ke semua contoh-contoh file kerja projek dan juga paparan media video yang mana telah memperlihatkan kepada kita antara keadaan asas bagi penggunaan fungsi objek monograf dari jenis cloner bersama dengan kesan khas sumber pencahayaan 3D dan juga kesan lens flare serta kesan pelbagai kesan khas yang lain untuk hasil kesan animasi monograf dinamik lagi interaktif di dalam persekitaran aplikasi Maxon Cinema 4D S22 kali ini. Dan pastikan untuk kita melihat keseluruhan paparan media video yang mana telah disediakan secara percuma kepada kita melalui saluran YouTube rasmi yang mana telah dibekalkan dari pautan link yang ada di sini. Dan pastikan juga untuk kita melihat paparan video demo bagi hari kemerdekaan kita yang ke-63 kali ini. Dan jangan lupa untuk kita sama-sama mengikuti siri bengkel khusus bagi Monograph Month yang mana kini telah pun sedang berlangsung di Edu Solution Kota Baru, mana bakal kita kongsikan pelbagai kaedah asas penggunaan pelbagai jenis alatan modeling tool, alatan animasi dan juga objek-objek monograf asas yang mana telah diperkenalkan kepada versi Cinema 4D S22 serta contoh hasil kesan simulasi dinamik dari objek-objek cloth,
hair and fall serta fungsi animasi dinamik dari objek soft and rigid body, serta hasil proses rendering dari sokongan engine renderer yang mana telah dipertekadkan kepada fungsi renderer bagi viewport renderer, iaitu fungsi renderer bagi OpenGL sebelum ini, dan fungsi renderer dari jenis Pro Renderer serta standard dan juga physical render seperti mana dapat sama-sama kita lihat dari paparan poster yang ada di sini. Dan dari segi bengkel kursi ini kita juga akan dibekalkan dengan dua cakra padat DVD yang mana dibekalkan beserta media e-Mac ataupun e-book PDF bagi aplikasi Cinema 4D R20 dan juga paparan media e-book lain serta rujukan manual bagi dokumentasi Cinema 4D dan file-file kerja projek Cinema 4D S22 dan sehingga R19 dan juga paparan media video tutorial interaktif yang mana turut dibekalkan bersama di sini. Jadi hanya setakat itu sajalah sedikit perkongsian ringkas kita kali ini berkenaan kaedah dan teknik asas penggunaan unsur objek homograf dari jenis cloner bersama dengan kesan khas dari fungsi effector dan juga fungsi fill dan fall off yang terbaru, serta hasil sumber pencahayaan 3D dan juga kesan khas bagi lens flare dan juga lens effect serta fungsi effects yang lain seperti ambient occlusion, global illumination dan sebagainya lagi yang mana telah sama-sama kita kongsikan dan lihat bersama di sini. Pastikan untuk kita mendapatkan paparan media video serta contoh fail kerja projek yang mana turut dibekalkan kepada kita dari pautan link yang telah disediakan kepada kita di sini. Jadi terima kasih kerana sudi berkongsi masa, minat dan kesungguhan untuk sama-sama kita ikuti siri modul tutorial kali ini. Diharapkan ianya akan memberikan manfaat serta sedikit info dan juga idea untuk kita mencipta sendiri hasil kesan animasi monograf dinamik lagi interaktif di dalam persekitaran Maxon Cinema 4D S22 kali ini. Untuk itu saya Rosli Abdul Ghani, terima kasih, sekian, wassalam.